Tanya ni betul. Terima kasih kerana memberi saya peluang untuk membahas Rang Undang-undang Perbadanan Pembangunan Kampung Baru 2011. Saya ingin merakamkan di dalam dewan yang mulia ini penghargaan kepada Allah yang Allah yang yang berhormat Dr. Lok Lok Ghazali ahli parlimen Titiwangsa dan di atas usaha gigihnya semenjak dipilih menjadi wakil rakyat untuk membawa suara dan hasrat pemilik pewaris Kampung Baru ke parlimen ini berkali-kali dan juga dengan usahanya bersama dengan pemilik dan pewaris kampung baru menerangkan dan menjelaskan hak mereka. Tidak keterlaluan jika saya katakan yang di atas usahanya bersama ahli-ahli jemaah MAS, penduduk kampung baru mengutarakan bantahan mereka kepada draft awal RUU PPKB 2010, Dewan Rakyat 45 2010 ditarik balik. Dan akhirnya dikemukakan RUU PPKB 2011 pada hari ini Dibentangkan dengan dimasukkan pindaan-pindaan Yang sebahagian daripadanya diminta oleh penduduk atau pemilik dan pewaris Namun ini tidak bermakna rang undang-undang yang dibawa hari ini Dapat melindungi hak-hak dan kehendak pemilik dan pewaris kampung baru sepenuhnya Dan masih banyak lagi kebimbangan mereka mengenai rang undang-undang pembangunan Perbadanan Pembangunan Kampung Baru 2011 ini yang akan dikemukakan oleh pihak kami. Yang Tuan Yang Dipertua, tahun ini genap 111 tahun Kampung Baru diwujudkan. Memahami sejarah pengwujudan Kampung Baru ini amat penting kerana ia adalah usaha semasa kita diperintah oleh British, usaha Sultan dinaungi Dijajahi oleh uh, British saya masih nak menggunakan dijajah ya yeah? British pada ketika itu usaha daripada Sultan Selangor pada ketika itu almarhum Sultan Sulaiman atau Sultan Alauddin Sulaiman Shah raja muda uh, ben raja muda Musa dengan usaha beliau dan kehendak baginda maka tanah ini diperuntukkan oleh orang-orang Melayu yang mendiami di sekeliling di sepanjang Sungai Gombak dan Sungai Klang Apabila pada ketika itu dalam tahun 1800 Dalam kurun 1800 ya Pada ketika itu pembangunan yang pesat sedang berlaku di Kuala Lumpur Atas ingatan Baginda Maka beliau telah memastikan bahawa satu kawasan baru Diperuntukkan di kawasan kampung baru ini Dan pada tahun 1899 dan kawasan Kampung Baru ini digazetkan pada tahun 1900 ya pada Julai 1900. Jadi genap tahun 2011 ini Kampung Baru sudah berusia 111 tahun. Pada ketika itu setelah digazetkan satu satu uh, uh, satu enactment iaitu uh, Malay Agricultural Settlement Act telah digubal ya untuk menjadi pentadbir dan pembela kepada orang-orang Melayu yang dipindahkan ke kawasan itu dan setiap seorang mendapat kira-kira setengah ekar tanah di kawasan kampung baru ini dan kampung baru ini sampai hari ini masih lagi mengekalkan ciri-ciri warisan Melayu masih mengamalkan tradisi dan tamadun uh, Melayu dan disitulah satu-satu tempatnya yang orang Melayu boleh rasa bangga apabila mereka datang ke Kuala Lumpur masih ada lagi tanah sebesar sekang kangkera ini masih lagi menjadi milik orang Melayu. Setelah nanti kita akan lihat apabila perbadanan uh, pembangunan uh, kampung baru ini diwartakan maka pada ketika itu uh, seperti yang dikatakan oleh uh, menteri tadi sama ada orang, -orang Melayu yang di, yang tinggal di situ masih lagi menjadi pemilik dan pewaris kepada tanah ini. Tuan yang dipertua um, Rizab Melayu ini di tengah-tengah metropolitan ini sebenarnya terdiri daripada tujuh kampung dan asas Majlis uh, asas Melik uh, Agricultural Settlement Act ini ataupun uh, juga dikenali sebagai uh, pem, uh, penempatan tanah pertanian Melayu ini ditubuhkan dan mengandungi tujuh jemaah atau tujuh ahli jawatan kuasanya yang terdiri seorang wakil daripada setiap kampung. Untuk uh, rak, untuk uh, rekod handset kita kampung tujuh kampung ini ialah Kampung Periuk, Kampung Pindah, Kampung Hujung Pasir, Kampung Paya Kampung Masjid, Kampung Atas A dan Kampung Atas B. Kesemua uh, kampung ini hanya merangkumi lebih kurang 225.89 ekar tanah sahaja. Ya, dan uh, ada terdapat tiga jenis tanah di sini, tanah simpanan Melayu, tanah simpanan pertanian, tanah Melayu diberi milik. Untuk kita semua kenang kembali, MAS ini sebenarnya adalah satu badan yang ditubuhkan untuk mentadbir tanah kampung baru ini. Sehingga kini pembangunan di Kampung Baru ditentukan oleh MAS walaupun dia terletak di bawah DBKL. Kalau nak membuat aa, apa ubah suai, nak membina rumah dan sebagainya, semuanya adalah di bawah pentadbiran MAS. Jadi MAS ini sebenarnya adalah satu badan yang sebenarnya berkuasa mentadbir aa, aa, Kampung Baru ini. Tuan Yang di-Pertua, penduduk Kampung Baru tidak dah menolak pembangunan. Memang mereka merasakan bahawa pembangunan di tempat mereka di Kampung Baru adalah sangat terpinggir. Padahal sekelilingnya di sekeliling Kampung Baru sudah tumbuh pesat pembangunan ini. Ya? Dan mereka tidak menolak pemodenan. Mereka juga tidak menolak untuk mengangkat status dan diri mereka untuk bersama sama bersaing dengan kaum lain dengan aset yang mereka ada namun aa, pengalaman mereka amat aa, pahit kerana ada beberapa insiden yang menyebabkan mereka rasa tertipu ya oleh itu aa, sebenarnya apa yang mereka mahu adalah mereka perlu mengambil bahagian aa, di dalam pembangunan kampung baru dan they have a say they want to have a say dan mereka hendak aa, me, me, meneruskan pemilikan itu dan aa, saya di dalam akta ini ya kita rang undang-undang ini kita tertanya-tanya juga bagaimanakah apabila perbadanan ini telah diluluskan kelak maka hak pewaris-pewaris ini hak pemilik-pemilik ini dapat dikekalkan sedangkan kuasa yang amat besar diberi kepada menteri dan perbadanan ini untuk membeli, menjual, menggadai dan sebagainya. Semua uh, kuasa ini terletak di dalam perbadanan ini. Walaupun kita ada penambahan daripada dua orang wakil Mas yang duduk di dalam uh, jawatan kuasa ini sekarang menjadi lima orang wakil MAS dan timbalan pengurusi ini juga wakil MAS tetapi kita tahu sebagai perbadanan apabila dia telah membeli aset-aset ini apakah yang tinggal lagi kepada wakil ataupun pewaris terima kasih yang berhormat saya terima kasih Tuan Tua saya tertarik dengan apa yang dibincangkan oleh yang berhormat Kota Raja bagaimana nilai sejarah yang begitu tinggi yang ada dalam tanah di, di tanah penduduk di Kampung Baru ini. Dan kalau kita melihat di dalam negara kita bagaimana di Melaka ada kampung Portugis. Kita tengok juga di bandar Kuala Lumpur ada Little India, ada China Town. Jadi di mana sebenarnya nilai sejarah diwujudkan perbadanan? Dan saya nak ingat pandangan yang berhormat. Apa perlunya kalau sudah ada lembaga emas ini yang yang bertanggungjawab terhadap tanah di di kampung baru ini Kenapa perlu diwujudkan perbadanan? Kenapa mereka tidak diberi ruang, diberi bantuan? Kalau betul-betul kerajaan nak memberi hak kepada kaum Melayu. Minta pandang yang berhormat. Terima kasih yang berhormat dan terpanjang. Inilah yang menjadi persoalan pada kita. Kalau kita serius hendak menjadikan kampung baru sebagai satu warisan Melayu, kenapa tidak kita gazetkan dia sebagai satu warisan ya, se sejarah dan warisan apabila dah menjadi warisan negara, maka kerajaan Uh, bolehlah me, uh, me, Apa ni uh, uh, bat, Turut membantu untuk mengembangkan Kawasan ini sebagai kawasan ma, me, uh, Melayu, warisan Melayu yang tradisi Yang seperti kita kendaki uh, Seperkara lagi adalah Kenapa selama ini MAS tidak boleh Membangunkan secara sendiri Kerana pokoknya adalah persoalan modal Ya, kerana orang, orang uh, um, Penduduk atau pewaris kampung Baru, kita lihat Seorang diberi setengah eka, Ya, Adalah satu bukan satu tanah yang besar Walaupun dikatakan nilai pasaran uh, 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 tanah di Kampung Baru mencecah hingga RM600 uh, kaki persegi dan nilai Kampung Baru tanah di Kampung Baru itu sendiri uh, mencecah lebih kurang 4 ke 5 bilion ya saya tidak tahu sama ada ini adalah penilaian terkini tetapi uh, dikatakan adalah satu uh, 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 jumlah yang besar uh, masalah mereka seperti masalah orang Melayu di tempat-tempat lain adalah ketiadaan modal untuk membangunkan perniagaan saya biasa mendapat maklum maklum balas daripada sesetengah penduduk daripada Kampung Baru pewaris yang tinggal di situ yang mengatakan kenapa tidak kerajaan lakukan apa yang telah lakukan oleh Datuk Harun Allahyarham Datuk Harun bekas menteri besar Selangor pada satu masa ketika dahulu apabila Allahyarham telah membantu pewaris atau pemilik untuk mendapatkan pinjaman bank dan di situ mereka telah membangunkan tanah mereka kalau kita lihat di kampung baru ramai ataupun banyak di antara tanah-tanah itu dibangunkan uh, rumah bertingkat seperti uh, seperti apartmen dan sebagainya dan pemiliknya boleh mendapat pendapatan daripada sewa. Uh, ada seorang makcik mengatakan sekarang dia punya pendapatan sebulan hampir kepada 20000 uh, uh, 10000 lebih. Kenapa? Karena dia boleh menyewakan rumahnya hampir 1000 lebih. Jadi kalau dia membangunkan dia ada modal untuk membangunkan apartmen ataupun uh, rumah pangsa maka di situ uh, dia uh, sudah ada Garanti, sudah ada jaminan satu uh, um, satu apa satu pendapatan yang ke anak cucu boleh dipertahankan dan tanah itu tetap miliknya tetapi sekiranya perbadanan yang mengambil alih maka perbadanan akan bergerak untuk membeli semua tanah-tanah orang Melayu itu dan akhirnya menjadi aset pada ketika itu orang yang tinggal di kampung baru di mana mereka akan pergi Apabila dibangunkan tanah di situ, kondominium, apartmen, rumah-rumah mewah ataupun sebagainya penyejukan, adakah orang-orang yang duduk di situ sekarang mampu membeli apa apartmen ini? Adakah mereka mampu tinggal di tengah-tengah kota untuk bekerja di, di sekeliling persekitaran uh, Golden Triangle itu? Sudah sudah tidak mampu. Apabila ia dibangunkan, mereka terpaksa keluar dan mungkin mereka mendapat pampasan di atas tanah mereka. Ha? Mungkin mendapat setengah ekar itu Bermilion mungkin Tetapi adakah dengan wang yang mereka ada ini Mereka mampu membeli satu kehidupan Untuk keluarga mereka masa depan Saya lihat dan saya perhatikan Tabiat kita kerajaan ini, Bila membangunkan tanah-tanah Melayu Tidak pernah nak menyelamatkan Orang-orang ya, Melayu untuk tinggal di tempat itu Saya memberi satu contoh Di Kepung Ya, kita panggil kepung metro atau sebagainya satu kawasan yang dulu diduduki oleh kita nampak seperti stengan selam, tetapi apabila dibangunkan pusat-pusat perniagaan kafu di situ Jaya Jusko di situ dia membangunkan rumah pangsa ya di belakangnya di mana orang-orang yang biasa tinggal di situ tidak perlu berpindah dan mereka tinggal di situ dan mereka mencari rezeki di situ ya dan baru-baru uh, di dalam pilihan raya kecil saya ke sibu dahulu begitu juga pembangunan sibu di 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 kampung nangka itu misalnya di di tepi-tepi sungai orang, orang Melayu yang tinggal di situ kerajaan berusaha untuk membangunkan dan mereka hendak diberi pampasan dan kemudian diminta untuk meninggalkan tanah itu untuk dibangunkan kenapa perlu ini dilakukan kenapa tidak dibangunkan supaya orang-orang ini ada aset mereka hak milik mereka di situ mereka tidak perlu di di apa di, di, disingkirkan daripada tanah apa ni tanah asal mereka laluan sikit yang berhormat Terima kasih yang berhormat Kota Raja Saya tertarik dengan apa yang dikatakan oleh yang berhormat Apa yang kita lihat hari ini Apabila kerajaan membangunkan sesuatu tanah Saya tertarik sebab perkara ini juga berlaku dalam parlimen saya Di Rantau Panjang Walaupun isu ini isu yang berkaitan dengan kampung baru Tetapi ini adalah bagaimana cara pengurusan kerajaan Apabila kerajaan membina tempat pusat Uh, pemeriksaan kastam dan emigresen Di Rantau Panjang Yang melibatkan tanah rakyat Sampai hari ini di pintu satu Emigresen Rantau Panjang Melibatkan tanah rakyat Yang sudah lebih 20 tahun Bumbung rumah kastam itu uh, Tempat pejabat kastam itu Berada di atas bumbung kedai rumah rakyat Hampir 20 tahun Tidak ada satu sen papasan yang diberi Dan telah makan kawasan tanah rakyat Termasuk lebih daripada 10 kaki dan ini kita lihat bagaimana kezaliman rakyat yang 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 apa yang miskin ditindas, yang kaya raya adalah pemaju-pemaju. Dan kita melihat ini adalah isu yang sama. Dan sepatutnya wakil-wakil rakyat seluruhnya kita terutama ahli-ahli parlimen ini memikir untuk masa depan orang Melayu. Seharusnya undang-undang ram perbadanan ini ditolak. Ini adalah satu rang undang-undang yang kita lihat Satu lagi untuk merampas hak orang Melayu Apa pandangan yang anda? Ya Saya bersetuju Saya mahu uh, apa yang diucapkan Dibahaskan oleh uh, Yang berhormat lantai panjang Dimasukkan juga sebagai Sebahagian daripada ucapan saya Tuan Yang Di-Pertua Saya nak balik kepada uh, Apa mas? Ya uh, Malay Agriculture Settlement Act Ya yeah, uh ialah boleh saya mendapat penjelasan daripada uh, Kota Raja uh, daripada daripada apa yang disampaikan faham saya ialah bahawa penentangan kepada pembentukan uh, perbadanan ini dan uh, rang undang-undang ini ialah uh, bahawa sebahagian daripada tanah yang sekarang ni merupakan milik penduduk uh, Kampung Baru akan akhirnya diserahkan pada pihak lain. Dan itulah sebabnya mengapa disebut tentang bakal bakal pemilik. Ya, istilah bakal pemilik itu sudah jelas menggambarkan niat kerajaan Barisan Nasional untuk menentukan bahawa sebahagian daripada tanah Kampung Baru ini diserahkan miliknya kepada pihak yang lain. Dan inilah yang menyebabkan ah uh, apa ini, penduduk uh, kampung baru itu uh, menolak cadangan ini dan menentang cadangan ini saya tertarik dengan uh, penjelasan tadi di mana dinyatakan begitu banyak pertemuan-pertemuan yang telah diadakan dan saya rasa bila dah banyak pertemuan-pertemuan ini mungkin ianya adalah oleh kerana uh, penentangan ya terhadap konsep yang telah dikemukakan dan pihak uh, kami ataupun pihak uh, penduduk di Kampung Baru mereka inginkan satu kaedah di mana tanah itu boleh dibangunkan tanpa mereka hilang hak milik itu ya uh, dan bila mereka kekal sebagai pemilik tanah di Kampung Baru maka uh, pembangunan dapat dilakukan hak milik mereka tak hilang dan mereka tidak akan kerugian jangka masa panjang dan bagi kita sebagai orang Islam dan orang Melayu kita nak kekalkan ya tanah itu terus dimiliki oleh orang Melayu ya inilah harapan uh, daripada uh, pihak uh, kamu baru ya dan uh, kita merasakan amat aneh uh, bagaimana uh, kerajaan Barisan Nasional yang di terajui dan tulang belakangnya adalah UMNO yang katanya parti orang Melayu tidak boleh mencari satu idea dan satu mekanisme untuk membangunkan tanah ini tanpa yang diserahkan hak milik itu kepada pihak lain. Adakah itu benar? Uh, ya Muhammad. Yeah. Saya rasa huraian yang, yang Muhammad Syalam tu cukup jelas ya, lagi apa terang lagi bersuluh katanya. Jadi memanglah uh, saya rasa uh, dengan pembentukan per perbadanan ini, maka dengan sendirinya Uh, secara uh, secara halus pemilik-pemilik uh, asal, pewaris-pewaris asal akan hilang hak milik tanah itu kerana akan dipunyai oleh perbadanan. Saya tidak tahu di sini sama ada akan diwujudkan seperti share atau dan sebagainya untuk uh, untuk memastikan mereka ada uh, apa ada kepentingan di dalam perbadanan. Tapi daripada apa yang dibentangkan yang saya baca, maka peluang ini tidak ada kepada mereka. Mereka hanya duduk di situ sebagai ahli Aa, apa ni perbadanan dan aa, boleh dengan senang di overrule oleh menteri. Dan kita tahu bahawa aa, sekiranya mereka de, tidak ada ruang untuk mereka tidak bersetuju selepas ini. Ya, mereka boleh bercakap di dalam aa, di dalam ah jawatan kuasa ataupun perbadanan aa, apa ni badan lembaga pengarah ini tetapi aa, mereka tidak ada aa, tidak ada tidak boleh buat apa-apa apa ni uh, uh, tidak boleh membangkang apa-apa sahaja uh, uh, rancangan perbandaran. Uh, perkara berikut ni yang saya nak sebut adalah mengenai uh, uh, apa ni uh, hmm. Malay Agriculture Settlement Act iaitu um, uh, enactment MAS ni, MAS yang ada sekarang yang mendadi pentadbir kepada kampung baru. sehingga sekarang kita tidak dapat apa-apa apa, -apa, uh, apa notis yang a uh, uh, enakmen ini akan dimansuhkan. Setelah perbadanan ini diluluskan hari ini, ya, oleh ahli-ahli uh, wakil rakyat daripada Barisan Nasional, maka dengan sendirinya Kampung Baru sekarang ada dua badan. Satu mas, satu perbadanan. Yang mana satu yang berkuasa? Apa peranan mas? Kalau mas sudah tidak berperanan lagi, kenapa ia tidak dimansuhkan? Adakah dengan adanya ahli-ahli anggota-anggota jemaah mas di dalam perbadanan ini Maka uh, um, kita tidak perlu melakukan sesuatu mengenai enactment ini Apa kedudukan enactment ini Menteri di dalam uh, perbahasan Dewan Rakyat ada menyebut uh, Dewan Negara, Dewan Negara maaf 20 hari bulan Julai 2010 ya yeah, menyebut bahawa di bawah kanun tanah negara, saya baca hansatnya, 1965, tanah-tanah yang tinggal juga hanya menunggu masa sebelum diberi milik. Justru segala urusan hak milik tanah kampung baru perlu dibuat mengikut peruntukan kanun tanah negara 1965 yang ditakbirkan oleh pejabat pengarah tanah dan galian wilayah persekutuan. Oleh itu tidak timbul persoalan untuk meminda enakmen mas kerana ianya tidak lagi relevan. Bagaimana kita boleh mengatakan bahawa enactment MAS ini yang di, di diluluskan oleh parlimen ini ya uh, disengapkan begitu saja. Ya, uh, bagaimana kita boleh menidakkan peranan MAS itu sendiri? Kalau ia sudah tidak perlu lagi, kenapa tidak dimansuhkan? Ya. Ini adalah satu bagi saya adalah satu uh, apa ni uh, satu uh, penidak penafian kepada apa yang telah Uh, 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 yang telah sebenarnya ada di dalam pemikiran Almarhum Sultan uh, uh, Alauddin sebenarnya uh, baginda telah melihat jurus kehadapan bahawa sekiranya tanah ini tidak dirizapkan uh, kepada orang Melayu orang Melayu sudah tidak ada tempat lagi di Kuala Lumpur ini tetapi kita selepas 111 tahun kita dengan mudah untuk mengujudkan perbadanan ini dan Menteri boleh terangkan kepada saya macam mana kepentingan mereka boleh dipertahankan. Kerana di dalam enactment, ya eh, di dalam RUU ini kalau menteri tengok fungsi perbadanan. Walaupun menteri mengatakan bahawa ia adalah bu, badan penyelarasan. Tetapi sebenarnya enactment eh, RUU ini memberi kuasa yang amat besar, tiket yang amat besar kepada menteri. Siapa nak nak bagi projek kepada siapa, nak jual tanah pada siapa, harga berapa, semua dah adalah final, say. Ya kata putus adalah daripada menteri. Dan kalau kita tengok di dalam enactment ini, kuasa perbadanan. Menteri mengatakan kita ada pelan perancangan, bahawa kita akan membangunkan Kampung Baru menjadi satu kawasan warisan Melayu, konsep-konsep papernya sudah ada dengan adanya tempat-tempat yang boleh dikenali sebagai apa ni untuk mempertahankan warisan Melayu di kampung itu tetapi di dalam kuasa-kuasa perbadanan ada 15 fasa 15 dalam kurungan 2 tidak satu pun satu pun klausa mandatory kepada perbadanan untuk memastikan bahawa pembangunannya mesti menapati atau mempertahankan ciri warisan kemelayuan ini tidak ada dan sebagai perbadanan dia mempunyai segala kuasa. Dia entiti tersendiri. Dia boleh jual, dia boleh beli, dia boleh buat apa dia suka. Apakah yang akan memastikan 10 tahun, 15 tahun, 50 tahun yang akan datang tidak ada sekeping tanah pun di dalam kampung baru itu yang mempunyai ciri kampung Melayu. Ini, ini sebab tidak ada. Perbadanan tidak ada. Jadi bila tidak mandatory, masa akan berubah. Pemimpin akan berubah. Melayu cepat lupa. Melayu cepat lupa. Dan satu hari 50 tahun daripada sekarang maka ya Melayu mana dia? Ha, orang Uri. Melayu di sana di Kampung Baru sudah tidak ada lagi. Tuan yang dipetua, mbak, mbak. saya ingin mengatakan di sini bahawa kalau kita boleh menjadikan Brickfield seperti disebut YB Rantau Panjang sebagai warisan uh, Little India ini untuk orang India dan banyak wang yang dituang di situ, diberi dibantu untuk menjadikan dia Little India Sungai Ujong Melaka, Kampung Portugis, Petaling Street, Chinatown. Kenapa kita tidak boleh memperuntukkan, ya, memperuntukkan satu menggezetkan Kampung Baru sebagai warisan Melayu, mempertahankannya dan memberi peruntukan kepada Kampung Baru ini sebagai warisan Melayu yang tidak boleh dicabar oleh sesiapa saja yang memerintah negara ini. Sekian, Tuan Ibu Pertua.